jalan ini di kelas long lama besar ni, long lama, post office dia web. Sempang tadi yang saya pengelung lapuk tadi kot. Dah on GPS ni. GPS pada dia mah. Yang saya ni ada pengala ni tapi dia tak detail. GPS pada Amir kan? Lepas dia tu. Yang pagi ni tak ada jalan ni. Oh, pak tengok ni, tengok. Tengok handphone ada kan? Tengok handphone mesti ada. Lama-lama, hampir lah ni.
dah kan sungai ni. Zainun 1. Wah, nama kecil je ni. Eh, muat-muat je Allah. We going to the Zainun 1 ferry to cross the river. Lori tu kena ke kiri sikit tu. The lori kena ke kiri sikit. Dia kena kemari sikit ni, ke kiri sikit. Lori tu undur ke tepi sikit. Banyak space kan, tak ada dia seorang je. Tadi lori besar boleh naik kan. Set up, sail out, crop to your right.